Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang tidak memberi mudarat akan suatu yang di bumi dan yang di langit, lagi selagi bersama dengan namanya, Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memaklumkan bahawa terdapat 5 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 29 Julai 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah sebanyak 8,612 kes, 96.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Kadar kesembuhan ialah 96.16% di Malaysia, antara tertinggi di dunia, dan kes masih dirawat hanya 220 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM letakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysia ku. Sehingga 29 Julai 2020 pada pukul 12:30 hari, terdapat 13 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,956 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 220 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ini dimaklumkan daripada 13 kes baru yang dilaporkan, 8 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 4 warga negara Malaysia dan 4 bukan warga negara yang dibenarkan masuk ke Malaysia. 8 kes import tersebut adalah dari negara United Kingdom, 2 kes di wilayah persekutuan Kuala Lumpur, India, 2 kes di wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Filipina, 1 kes di wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Pakistan, 1 kes di wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Gambia, 1 kes di Selangor, dan Ukraine, 1 kes di Selangor. Daripada 5 kes penularan di dalam negara, 3 kes ada di kalangan warga negara Malaysia dan 2 kes adalah di kalangan bukan warga negara Malaysia. Rincian kes penularan COVID-19 dalam negara di dalam kalangan warga negara Malaysia ialah 3 kes adalah Johor, 1 kes saringan di tempat kerja iaitu sign off kapal, Sarawak, 1 kes daripada kluster Sentosa, Sabah, 1 kes saringan bergejala di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Bagi kes jangkitan dalam negara, 2 kes di kalangan bukan warga negara pula adalah seperti berikut. Sarawak, 1 kes daripada kluster Mambong. Perlis, 1 kes saringan pendatang asing tanpa izin PATI sebelum dipindahkan ke depot tahanan imigresen Kangar. Sehingga kini, hanya 2 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU. 1 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 124 kes, 1.38% daripada jumlah keseluruhan kes. Pasti ramai yang teruja untuk menyambut Hari Raya Aidil Adha di kampung halaman bersama keluarga tersayang. Namun,
Masyarakat dinasihatkan supaya sentiasa berkedar mengikuti prosedur operasi standar SOP yang disediakan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ketika melaksanakan ibadah korban dalam Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Sama-sama kita raikan perayaan kali ini dengan penuh kesederhanaan dan terus mengamalkan penjarakan sosial dalam memerangi wabak COVID-19. Nasihat berkaitan COVID-19. 1. Elakkan 3S atau 3C. Sesak, sempit dan sembang dekat. 2. Amalkan 3W. Wash, wear and worn. 3. Terus patuh kepada SOP. 4. Muat turun aplikasi My Sejahtera untuk membantu usaha kerajaan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di Malaysia. Dalam usaha mengekalkan kejayaan ini, Kementerian Kesihatan Malaysia telah memperkenalkan WhatsApp chatbot bagi memastikan rakyat Malaysia mendapat maklumat yang tepat. Seterusnya, dapat membantu kerajaan dalam menguruskan penularan wabak COVID-19. Melalui aplikasi WhatsApp chatbot ini, pengguna tidak perlu menunggu talian untuk mendapatkan jawapan. Ayo! Jadikan aplikasi WhatsApp chatbot ini sebagai sebahagian daripada sumber rujukan anda hari ini. Hanya scan QR code. Peningkatan kes COVID-19 dalam negara dan kemunculan kluster baru sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan amat membimbangkan. Ini jelas menunjukkan bahawa masih terdapat ancaman wabak COVID-19 dalam negara dan rakyat Malaysia diminta agar tidak leka dan mengambil mudah berkenaan keselamatan mereka serta ahli keluarga. Ayuh Malaysia! Terus amalkan budaya norma baharu seperti memakai pitok muka dengan betul dan mengamalkan penjarakan sosial dengan berdisiplin. Pastikan anda tidak meletakkan pitau muka di bahagian dagu kerana tindakan itu boleh menyebabkan mulut dan hidung terkena jangkitan bakteria, virus dan kuman. Anda perlu membuka pitau muka sepenuhnya ketika makan, minum dan melakukan aktiviti yang berkaitan di bahagian muka. Bersama-sama kita terus memerangi wabak COVID-19. Jangan pakai pitau muka seketika bersenang. Pelitup muka tidak lagi berfungsi jika basah. Malah, ianya boleh membahayakan kesihatan diri sendiri. Pastikan anda amalkan penjarakan sosial jika bersenam. Sentiasa basuh tangan setiap kali menggunakan peralatan senaman. Ini adalah asas kepada pencegahan COVID-19. Graf menunjukkan kes baru setakat 29 Julai 2020 pada pukul 12.30 hari, pergerakan purata 7 hari ialah 17.86 menurun. Pergerakan purata 14 hari ialah 15.86 menaik. Pergerakan purata 21 hari ialah 13.29 menaik. Graf menunjukkan kes baru COVID-19 nilai minimum dengan keberangkalian 90% ialah negatif 16.36 menurun. Graf menunjukkan sisihan piawai bersyarat ialah 3.89 menaik. Sisihan piawai tidak bersyarat ialah 2.65. Sisihan piawai menaik kerana kemunculan kluster baharu. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.